Sebagai mukadimah, saya akan membaca artikel dalam kitab Mawsu'ah Muyassarah fil adyan wal mazahib wal ahzab al mu'asirah, yang ditulis oleh Dr. Mani' bin Hamad Al-Jahni tentang Ahbash, satu gerakan yang dikatakan firqah dhallah takfiriyah. Firqah ini firqah sesat yang mengkafirkan orang-orang di luar kelompoknya. Di Malaysia ramai pengikutnya. Malah gerakan ini mengambil pelajar-pelajar daripada Malaysia, dibawanya ke Lebanon. Sebab gerakan ini paling jelas dia bermula di Lebanon. Ramai tokoh-tokoh pemerintah yang bekerja ke pemerintah di Malaysia, dia adalah golongan Ahbashi yang mempertahankan gerakan Ahbash. Begitu juga di Singapura. Golongan Ahbash ini dia mengkafirkan terutama sekali firqah yang mereka namakan Wahabi ataupun Salafi. Gerakan ini mendapat sokongan daripada orang-orang tertentu di Malaysia, terutama yang balik daripada Jordan, yang balik daripada Azhar, ataupun yang belajar universiti tempatan di Malaysia yang terpengaruh dengan ustaz-ustaz yang pemikirannya Ahbashi. Kalau kita lihat dalam internet, inilah orangnya. Ini orangnya. Kenapa anak dedah dan bedah buku ini di depan antum? Supaya jangan ada di kalangan antum terpengaruh dengan gerakan ini. Gerakan ini kita boleh lihat dalam internet. Laman-laman web di internet banyak mempertahankan laki-laki ini. Siapa dia? Ahbash. Di dalam buku Mawsu'ah ini, bahagian 51 ada tajuk Ahbash. Pengenalan yang ditulis di dalam kitab ini, At-Ta'rif Al-Ahbash, golongan Ahbash ni ta'ifatun dhallah, satu kumpulan yang sesat. Satu kumpulan yang sesat. Tunsabu ila Abdullah Al-Habashi, dinasabkan kepada seorang lelaki Abdullah Al-Habashi. Sekali lagi anak katakan, anak-anak kita paling mudah melayari internet. Ada yang mencari agama melalui internet. Anak katakan ya, golongan yang paling pandai membuat propaganda, membuat pembohongan, takdzib, dan membuat fitnah terhadap golongan yang dikatakan Salafi dengan gelaran Wahabi sesat, golongan ini. Maka kalau antum melayari blog-blog yang ada di internet yang berbahasa Melayu, apabila mereka mengkafirkan, menyesatkan, menghina, mengutuk, menyumpah, memberi gelaran-gelaran yang buruk terhadap Syekh Muhammad Abdul Wahab rahimahullah dan orang-orang yang dikatakan Wahabi, golongan inilah sebenarnya. Malah jabatan-jabatan di Malaysia yang menguruskan hal ehwal masyarakat Islam, tokoh-tokoh di jabatan tersebut ataupun ulama-ulama di jabatan tersebut terpengaruh dengan golongan ini. Sehingga bila Abdullah Al-Habash ini dia mati, maka ramai yang beri takziah terang-terangan, malah melalui surat rasmi dari pemerintah. Jadi gerakan ini sangat berpengaruh. Walaupun tak cara terang-terang, tidak dinamakan gerakan Ahbash, universiti-universiti menggunakan pengaruh ni untuk mengembangkan pemikirannya. Dikatakan Abdullah Al-Habashi ini seorang muhaddis dan Albani dikafirkan. Kalau kita lihat dalam blog-blog di mana di internet, kita tengok gambar Albani dipangkah, gambar Uthaymin dipangkah, gambar bin Bas dipangkah.
Siapa saja yang dikatakan golongan Wahabi atau Salafi Wahabi, mereka kutuk di bawahnya, sehingga diambil gambar-gambar ulama Saudi, di antaranya bin Baz, mufti yang ada. Kemudian diambil juga gambar-gambar ulama yang juling atau dijulingkan. Jadi ditanya, kenapa ulama-ulama Salafi ini juling dan buta? Dan kalau buta di dunia, katanya, di akhirat maka lebih buta. Digunakan Quran. Yang dimaksudkan buta bukan buta mata, tapi buta hati orang kafir. Jadi golongan-golongan ini sebenarnya sudah muncul di negeri kita. Sudah muncul. Siapa saja yang menghentam habis-habisan golongan dikatakan Wahabi atau Salafi adalah golongan ni sebenarnya, hatta di Singapura. Jadi Ahbash ini Taifah Dalah, Taifah golongan, Dalah sesat. Tunsabu ila Abdullah Al-Habashi, dinasabkan kepada Abdullah Al-Habashi. Dhaharat hadithan fi Lebanon, dia baru muncul di Lebanon. Tapi kalau ikutkan nama lah, kerana buku ni sudah diterbitkan lama. Mustaghillatan ما هل فتح الحروب الأهلية اللبنانية من الجهل والفقر للدعوة إلى إحياء مناهج أهل الكلام والصوفية والباطنية. Baru muncul di Lebanon. Dia muncul setelah peperangan, perang saudara. Dan bila perang saudara, muncullah kejahilan, kefakiran. Maka mereka menghidupkan satu gerakan, menghidupkan manhaj al-kalam, ahli al-kalam, yakni ahli falsafah, was-sufiyah, wal-batiniyah. Batiniyah adalah gerakan batiniyah, bihadfi ifsadil aqidah, dengan tujuan untuk merosakkan akidah. Akidah apa? Akidah salafiyah. Wa tafkik wahdatil muslimin, dan mecah belahkan kesatuan barisan orang-orang Islam. Wasarfihim an qadayahumul asasiyah, dan juga untuk menjadikan orang-orang Islam meninggalkan perkara-perkara